Assalamualaikum. Hai, nama aku Rara. Hari ni aku nak bawa korang pergi main basikal. Okay geng, kita dah sampai dekat jalan utama masuk. Kita boleh tengok kat sana. Ada geng-geng bikers. So, check it out. Aduh, Aiman. Boleh terlupa pula bawa helmet. Sikit menjadi yang beli kayu pula. Alamak, nasib baik semangat mereka. Tak apa eh. Okey, jom kita mulakan ekspedisi. Insya Allah. Jom. Berat lah tu dulu. Baru tu kan. Dengan lock lah. Oh, jatuh dah korang. Dah slow, dah slow. Baru belajar. Dia akar banyak sini tak? Leh. Oh dia. Sat. Kena waktu turun seat tu. Sangkut telur. Yalah, mana okey. Oh, ni ekstrim gini. Terus lewat. Let's ski lah, kena let's ski lah. Okay, geng. Bukit pertama kena tolak lah. Tak lepas nak naik lah. Ekstrim. Okay, geng. Kita boleh lepas checkpoint pertama. So, boleh tengok rider mendaki. Memang ekstrim, bos. Okay, geng. Kita teruskan kita punya kayuhan di stage kedua. Bukit Kiara Trail. Check it out. Akar banyak guys. Okay geng, kita try naik bukit ni. Check it out. Bismillahirrahmanirrahim. Yeah.
Aduh. Akhirnya checkpoint kedua. Okay geng, kita dah sampai di checkpoint kedua. Okay, boleh nampak lah backer-backer semua sedang rehat. Lepas ni kami akan turun balik ikut track yang sama, tapi mungkin ada lencongan sikit kita ikut track yang lain pula. So korang jangan lupa main sini track kat Bukit Kiara. Jom kita mulakan ekspedisi kedua kita. Kita turun balik. Kita pusing-pusing lagi. Check it out. Jom. Jaga pokok. Merdeka hari. Okay. Ekstrim, ekstrim bye. Kau orang boleh datang sini. Try track ni di Bukit Kiara, KL. Hoi, ini kalau jatuh ni ke laut, ke gaung. Up, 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 waktu besar. Ya. Oh, akar banyak guys. Ini bahaya guys. Terslow. Silap langkah. Tu. Kegaunglah kita. Okey, kita mulakan kayuhan. Cerun. Kita melalui cerun-cerun. Let's go! Woohoo! Kedengaran bunyi brek masing-masing. Ya! Tunggu lah! Gila banyak stream. Berani tu, berani tu. Oh, sampai kecerung nanti. Go. Ada kelanggaran di situ. Pelanggaran, pelanggaran. Hahaha.
Sebab lah. Ya. Lama ah cari dulu. Cari pedal. Cari pedal tak. Apa naik si kita you nak jalan. Lama. Lama ke tuan. Ya, apa pendapat? Apa dapat pendapat hangpa? Puas hati ah. Lain kali boleh datang lagi. Sebab ni first time ah. Macam-macam jadi. Masuk gaung lah. Trek yang mencabar tapi alhamdulillah boleh belajar dulu teknik untuk turun bukit dan mendaki. Oh, masih proses pembelajaran, okey. Macam mana korang nak rasa, korang kena datang, okey. Di mana tu? Di Bukit Kiara. Mula mendaki untuk kayuhan merdeka kita. So, check it out. Ini kita on road dulu. Nanti dah sampai dekat atas nanti, kita akan off-road balik. Kita follow geng-geng otai-otai. Geng-geng otai, kita follow geng otai. Kat kanan, kat mana? Kat kanan. Itu punya. Oh, we laju gila we. Let's go slow.
laju. Okay, geng. Alhamdulillah kita dah sampai dekat bawah checkpoint yang last tadi. 5 extreme, 4 ni memang extreme. Kalau untuk newbie ni memang kena belajar berdua. Saya pun newbie dan member semua. Tak boleh apa. Kita tengok, tak boleh. So, apa yang dekat luar sana nak try track ni, boleh datang dekat Bukit Kiara dekat Kuala Lumpur. Okay. Okay, sebelum tu jangan lupa subscribe dan like channel aku, King Zara. Okay, sampai.